Kak KM Melayu mana? Ur-Rahman Ismail. Please make sure
do not over. Kita akan sampaikan hadiah untuk pemenang for a photo of Diras Mam, Puan Syahira Imran's Mami, Puan Fizah Farisha's Mama, Puan Azlina Safwa. It is, we call the giant footstep. So for this lucky draw di acara pada hari ini melalui. Adakah ini kali yang terakhir? Mungkin waktu tak mengizinkan kita. Mungkin janji akan degree bean bag skip a tone team Kaibar.